cakap ada apa. Awak kan selalu cakap rambut saya panjang, serabut ke apa kan. Sekarang saya dah potong pendek. Okay. Memang surprise untuk awak. Okay. Saya harap awak suka. Saya rasa awak memang suka. Ya. Yeah. Okay, sayang, saya ingat awak butak. Tapi kalau butak pun bukan tak, rasa. Tak, tak nak. Macam Castello. Tak nak. Saya pergi potong Tak nak, sayang. Saya berlakon jadi orang perempuan yang minta tolong kereta dia rosak. Okay. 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 Oh, tolong saya bang, kereta saya rosak lah. Kereta awak kat mana? Tak boleh lah awak macam tu. Oh, pula? Oh, okay. Semula. Bang, kereta saya rosak. Abang boleh tolong tak? Masalah saya ke? Bang. Saya minta tolong, kereta saya rosak lah bang. Kat belakang. Saya ada saya ada nombor mekanik saya. Oh, okey. Nanti saya call, nanti saya call. Nanti. Okay. Kenapa yang bernafsu? Tak tahu. Ken puyu. Dah salah. Abi? Ikan siakap. Kenapa? Sebab siakap stiff. Kalau awak senyum, saya boleh keluar mancing esok eh. Senyum. Saya keluar pergi mancing esok lah. Mana dia macam tu, saya mahu je pun kakak. Boleh bagi saya McChicken satu, McFlurry. Dah, tidur balik. Kita bukan dekat McD sekarang ni. Ni Ija ambil original Oreo plus. Sayang. Patutnya kita sama-sama. Sepatutnya saya cakap saya apa-apa. Lepas tu saya cakap saya apa-apa. Lepas tu kita sama-sama tu. Saya tak cakap apa, kita buat semula. Tak sama dah. Tak nak. Tak apa. Saya tarik ni. Lepas tu nanti saya tebuk tepi tu. Tak ya, tak sama dah. Dah jual balik. Tak nak. Yang saya minum juga. Kita beli lain lah. Beli.